masjid kulit. Apa nama ke video yang terkarakan? Apa nama le kulit pici dorang ini? Karena kita leda tarah matra kulit kau tarah yang cewi kena tolak cer. Ada kau cari pohon nak terumbu kau tu orang pula pergi jumpa nanti. Hari itu orang ending leh tangan ti agak tu mana nanti. Hari cari pohon nak terumbu kau nanti. Apa amal pet sampul itu anak kulit pikir nanti. Oh sebab cahaya ni pak kulit pikir nada. Hari tu kulit yang dek teriak. Kali hari tu kari je lagi anda. Muka kat orang cerdik je ya aku. Mata anu paling edukan. Telinga kan alonan sorthikun. Peri rocky nato. Pas itu direction ni anu, nama le terus cerdikan. Ashaila, mana nam berakun berakin anda talk. Mana kari cilun de. Mama yang nak kena, anak ini infeksi macam. Shampoo, bawa shampoo, air tu lir dilute itu. Tanda muka tuli, orang mukul air tu le dilute je itu tu, just deh tu teh curi kicit tu, elpon tu kari erkan, karena itu tu muda dosa air le ala. Nenek anak kecil deh, nana ni itu tu muda dosa air dah ni, nana nupu dosa tu lo. Ella pati kunjung deh udah, entahlah pati deh udah, kekadarnya puru, puru ceria smell le, orang mula balik dah itu shampoo ni itu tidak, itu tu muda dosa air jolo, orang mula just orang. Kalau panu kulit picit itu, turkey le, tor cedka ini, kami ke dryer, dua le putih cedit, mana orang kira. Karena dryer itu ni lengan le, mana skin ni orang disease akan dau. So, kami lepas itu, katikun ni dryer itu akan. Katikun ni ala, balik belia, katikun tu le, balik dryer itu akan macam. Dryer kita, kami kumpul orang na, kumpul. Adiam kulit picit ni, kami mumba, nanan itu body kumpul, itu ni selesa mana. Kamala, body, wetnya kita, shampoo, velatil dilute itu, mana kulupiknya. Malah bola tawat kain itu, nama kita dryer biogchana, mana? Kalau kita rocky kotane, dryer biogchya, mana ko ana? Ada itu dryer akan biogchino, nanti sound akan kete dal aga pain cikya. कुछ डिस्टेंस में अच्छे से ड्रायर यान नोकर था, तन्ना माले चूड़ अलग, अरुण्डा में कुछ डिस्टेंस ले अच्छे से उनका नोकर, आधे टाइम डर कुलकाना फाइंगरा पेड़ चिवर चकेर किया, उनका कुल्ची तो हमने एक ताने तेरी किन्हें उनका एक बस्तन जोड़ी आंदर, हमने एक ड्राई आकी था, उनका उन्होंने कोड़ी कॉम्बे इधर सुंदर कपड़ा Nasli sih nun dua tu kulit sendiri. Di pinnya, orang la, mana tu kurang makan daki kulit nun de. Pinjau hari tu sendiri. Kurang daki ni video ni, nama video. C
ചേണ പക്ഷെ സമയമില്ലെന്ന് പറ്റിയില്ല. അങ്ങ് നല്ല ഉറക്കത്തിൽ എന്ത് വിളിച്ചിട്ടുണ്ടെങ്കിലും